exploring breakfast from all around the world. Taiwan has an area of 13,822 square miles with a shape similar to a sweet potato. Salah seorang penduduk Bajau, Bajau Pak Cik, Bajau apa Pak Cik? Salam bahagia dan salam satu Malaysia. Terperlukan lebih kurang 10 minit saja. Dapat anak-anaklah. Dia macam mereka suruh Mak Cik buah bihun sup payuk besar ni sebab mengenai payuk bihun tu. Payuk. Salam sejahtera dan selamat bertemu dalam rancangan Pantas Cergas Celebrity. 5, 4, 1. Kita telah pun sampai ke segmen yang berikutnya, ya bang. Itu segmen tips. Zapin Melayu dan Zapin Arab telah menunjukkan beberapa perbezaan dari segi unsur pengadaptasiannya. Kami sempat menjamu selera di salah sebuah restoran terkemuka di sini. Sajiannya pastilah lauk tempoyak ikan patin. Sedapnya. Kajian mendapati paku pakis sudah wujud sejak 300 juta tahun dahulu, sebelum bermulanya zaman dinosaur pada akhir zaman Paleozoic. Walaupun dimamah sejarah, beberapa seni bina unik pada struktur reka bentuk masjid ini masih terpelihara. Keseluruhan pekan kecil ini dipenuhi dengan deretan bangunan rumah kedai yang dibina dari struktur papan. Fashion memang nombor satu atau one of the top reason bila kita letakkan design kepada kasut kita. Sebab kita tahu sekarang ini pengguna dia memilih banyak kasut dari segi color, fashion dan design. Malaysian fashion has evolved. Compared to what we had 20 years ago and what we have now, you will find that it is worlds apart. Above all, in Malaysia, the creations by our designers are amazingly diverse. On Fashion Factor, we would like to invite you to experience the latest and hottest trends in today's fashion. So most of the Malaysian designers right now are like, they expand themselves and up to international. Shikin akan hadiri iaitu majlis hari jadi. Jadi kita cuba Shikin dengan color sebegitu dan pastinya saya rasa amat sesuai sekali dengan penampilan. Antara ciptaan seni rupa Melayu yang mempunyai identiti, panduan bahan dan bentuk ialah barang-barang tembaga. Terdapat banyak kaum orang asli di Malaysia yang terdiri daripada kaum Negrito, Senoi dan Proto Melayu. Terdapat kampung-kampung sepanjang sungai tersebut. Majoriti penduduk yang mendiami pinggir Sungai Selangor ini terdiri daripada masyarakat Cina dan Melayu. Negeri hutan ni isi dia nipis dan sesuai juga kalau nak makan tu boleh, rasa dia sedap juga. Tapi untuk nak menambahkan aroma, nak sedapkan lagi masakan tempoyak kita ni, saya tambahkan ikan bilis, terpulang pada cita rasa anda. Kalau kata nak masukkan udang kering pun boleh. Seperti mana yang kita sedia maklum, Kota Besar Kuala Lumpur memiliki pelbagai jenis nama jalan yang mengabadikan nama pelbagai tokoh termasyhur dan tokoh-tokoh sejarah bagi negara Malaysia. Dihimpit arus kemodenan, namun perjuangan untuk memelihara warisan setempat masih diperjuangkan. Dalam sebuah daerah di negeri Johor, Bandar Penggaram atau Batu Pahat yang menyimpan sebahagian daripada warisan itu.
Kemudian udang kering. Udang kering. Udang kering yang sudah ditumbuk tadi. Jadi jangan ingat pada semua penonton, semua bahan-bahan ini perlu ditumbuk kalau nak rasa yang lebih sedap. Selepas siap, gendang perlu dijemur terlebih dahulu. Inilah gendang Melayu Sarawak antara hasil kerja Abah Yaakob yang telah siap. Cendawan didefinisikan sebagai organ pensporan kulit yang boleh dimakan. Ia mengandungi banyak protein, vitamin dan zat-zat galian seperti kalium dan fosforus yang penting untuk kesihatan badan. Kalau dia panggil gear ataupun keset, okay, kalau banyakkan dia akan pakai 9 keping, bawah 11 atas 34. Untuk kalau kita beban untuk naik bukit, kita boleh lagi ringan, naik gear-gear belakangan. Aikaro Town is part of the historical state of Melaka. It is perfect for tourists looking for a fun getaway with the various shopping malls, delicious local cuisines, hotels and shop lots featuring olden days architecture. Most people roughly know what the concept is all about, but did you know that there is a one Malaysia dance? Did you know? Sort of. Well, that is what we're going to find out today.